Assalamualaikum, selamat tengah hari. Duk tengah buat apa? Duk masuk ke? Hari ni saya tak ada nak masuk. Hari ni saya super busy. Oh, tengok lemak-lemak lagi kita masuk. Okay, tengah hari ni Bella nak buat makeup, iaitu makeup simple, cantik. Okay, ini adalah makeup rutin saya bila saya masuk ofis. Saya akan makeup macam ni. Okay, kalau tengah hari ni saya wajib saya pakai sunblock, okay, untuk protect saya punya skin. Tolonglah aku. Aku tak mau. Oi, sedapnya spray dengan setting spray Okaya. Ya, ingatlah macam biasa. Saya walaupun saya nak pergi makeup, saya nak pergi office, saya nak pergi masuk malam ataupun nak pergi ke mana-mana saja, saya tidak akan lepaskan peluang ataupun saya tidak akan skip dan tidak akan tinggalkan Okaya setting spray, sebab Okaya setting spray ni memang bagus untuk kulit. So siapa yang dah try pakai, dah beli, mesti dia akan tahu. Tapi macam mana pun saya akan pakai moisturizer terlebih dahulu. Tak pernah tak cantik, kulit pun flawless. Heish, tak flawless ni nampak tu. Yusof cakap tau, parut ni. Okay, okay, saya letak ni kapa lah, nak panggil. Oh ni moisturizer, pelembab muka. Oh dia kalau nak make up comel, nak jangok macam dengan MUA Bellaz. Kalau nak jangok macam MUA Bellaz, kena pakai moisturizer. Oh, kita pakai moisturizer lah, moisturizer Trulooks. Apa benda? Pelembab muka, kita kena pakai lah. Kalau tak pakai pelembab muka, muka bila kita make up tak tahan lama lah, tak tahan lama. Oh, cakap lelek Kelantan pula dah. Ni lelek Kelantan sia-sia sikit lah, lorak dia. Bila kita letak moisturizer di kulit kita apa, macam mana kita nak oyak? Oh, kita rasa kulit kita lembab belaka. Oh, lembab, demak lah, okay. Saya hari ni saya tak mau pakai foundation, tapi saya nak pakai tinted moisturizer, itu macam sunscreen kan. Dia ada sunscreen apa semua lah, UV protection, hyaluronic acid. So dia memang bagus lah untuk kulit, okay. Ini saya pakai coat medium, adalah coat MUA Bellaz ya. Kuat coat sand. Coat sand ni adalah sesuai untuk orang yang berkulit medium, okay. So I tak terlalu putih sangat, I just nice aja, tak gelap sangat, tak putih sangat. Just sawa-sawa matang gitu. Okay. Kena pakai sunblock lah. Ni kulit tu kalau tengah-tengah hari rembang ni, ha, kena pakai sunblock. Dia baru dia protect dengan punya kulit. Orang kata apa? Dia kan matahari kan nak masuk dalam kulit muka, ha. Lepas tu bila kita pakai sunblock, cium dia protect. So matahari ni pun tiupuk melantun balik, tak jadi masuk dalam kulit. Kalau kita tak pakai sunblock kan, sebab itulah muka kita naik jeragat, bitik-bitik hitam. Lepas tu ha, bitik-bitik tu jeragat ni paling susah nak keluar. Sungguh MUA Bellaz kata. Okay, so kena pakai ni. Okay, ni dia tinted moisturizer ataupun sunblock lah saya panggil. Dia juga untuk tahankan makeup pun boleh. Kononnya contohlah macam tak ada primer kan. Boleh ambil dia. Okay. Saya pakai tinted moisturizer. Okay. Dia coverage dia medium coverage, dia taklah full coverage. Oh, siapa yang kulit glowing tu kan? Oh, cukup elok lah pakai. Lanti lah MUA Bellaz kata. Tapi dia aku terus pakai sunblock tu. Saya pakai sunblock daripada Trulooks. Saya pakai sunblock lah memang, sebab dia memang sunblock pun. Sunblock dia juga boleh tahankan kita punya makeup. Kiranya kalau tak ada primer nak pakai dia pun saja pun boleh, tak ada masalah. Sebagai pengganti makeup pun boleh. Kita just bubur dia. Dia medium coverage lah. Kiranya siapa kalau contoh orang yang ada muka jerawat merah-merah, dia kena top up dengan concealer, barulah coverage dia punya muka tu. Sebab dia punya medium coverage tu, kiranya dia tak cover habis lah. Kalau untuk orang kulit flawless tu, pakai dia saja cantik lah. Tapi kalau untuk orang kulit yang ada merah-merah, parut jerawat tu, dia kena bubur concealer pula. Okay, saya letak tinted moisturizer ataupun sunblock lah. Kalau nak cantik lagi, pakai sunblock ni, betul hang bubur pula foundation. Macam ni, line clear. Tu. Okay. Bubur tu. Okay, tinted moisturizer daripada Trulooks. Saya ni pengguna Trulooks ni sejak 2016 lagi lah, tinted moisturizer dia ni. Kan, kalau pun nak jaga kulit, apa kena pakai tinted moisturizer daripada Trulooks ni. Barulah kulit kita sihat, terjaga, kan, kulit pun tak burn. Bila kita ada ni tinted moisturizer ni, dia ada 3 coat you all. Saya nak pergi office ni makeup apa sudah sedia macam ni je. Okay, Bellaz pakai coat sand. Sand ni coat medium lah. Coat medium. Kalau vanilla tu orang kulit orang putih. Dia kulit cerah lah. Jenis apa, putih-putih merah.
Macam saya ni kulit sawa-sawa matang, saya gok lah. Lepas tu dia ada kod Taufita tak silap saya satu lagi. Kod untuk orang yang kulit gelap, jangan risau, memang best pakai. Nombor satu lagi kan, dia punya finishing Tinted Moisturiser Trulooks ni, finishing dia velvet. Aku nak abad macam tu. Dia macam baldu-baldu tu, elok lah. Kita suka. Saya dah ada spas, saya bubur spas tu. Bella, makeup nak pergi dating please. Hok ni nak pergi dating pun boleh dek. Tapi kalau dating tu nak lagi heavy lagi lah. Dia bukan heavy, macam lagi coverage lagi lah. Sekejap ni, nak bubur ni. Okay. Kena pakai sunblock. Barulah muka kita tu terjaga daripada sinaran cahaya matahari. Kulit tak terbakar. Dia kalau nak lawa pakai sunblock. Pakai sunblock letak foundation sikit. Cantik melecuk. Tapi kalau untuk Tinted Moisturiser ni saja, dia untuk daily use. Untuk harian. Cikgu-cikgu. Kan? Cikgu-cikgu ke? Orang kerja. Orang kata kerja yang selalu terdedah dengan cahaya matahari ni. Kena pakai. Walaupun tak kena matahari pun kena pakai. Tu, saya kat tu. Bobo bedok. Jadilah makeup nak bersih simple pergi office je pun. At least kalau orang main nak dekat gambar tu, saya lah sikit. Okay. Bila selepas tu, bila saya akan ambil loose powder Cik Puan Gorgeous. Tu orang bedok tu. Sudah. Saya hari ni, saya kalau nak pergi office, saya pakai Tinted Moisturiser je pun. Cepat. RM65 Tinted Moisturiser Trulooks. No. So, gebur lah. Oi, segok lah. Sebab finishing dia baldu-baldu. Aku nak habis, aku tak kerti. Tapi kalau apa pakai, apa tahu lah. Payah tak nak jumpa tekstur Tinted Moisturiser yang finishing dia baldu-baldu. Velvet-velvet ni. Tu. Elok-elok je. Saat saya zoom lah, kita tengok. Capuk dah. Elok je tu. Lawanya tu. Tengok kat dinding tu tak capuk dah. Ha tu. Yo, gecho. Dia kalau capuk-capuk kan. Kan kan nampak retak-retak 1000 tu. Macamnya kulit retak 1000 tu. Sebab dia memang best, okay? Tinted Moisturiser daripada Trulooks ni memang best. Dia adalah satu produk yang have. Okay, quality dia number 1. Okay, so I memang love. Okay, harga dia RM65 gecho. Okay, cantik packaging dia, love. Okay, banyak gila artis-artis pakai you all. Gecho. Okay, nak pergi office. Ofis. Okay, buat blusher Okaya. Ada shimmer-shimmer sikit. RM29. Senyum. So. Bila cermin ajaib ada dekat. Kami tak ada. Kami tak ada lah apa. Apa kena pergi masuk page 1 Minute Miracle tu. So, letak blusher sikit tu. So, tak nampak aku senyum saja sangat lah. Tu, saya tak lagi tu. Dia blusher macam mana pun kena pakai. Kena pakai moisturizer. Moisturizer pula. Blusher. Sebab blusher ni dia menaikkan seri wajah. Kak Bella dekat Pahang je tu. Dekat Lok Setiap. Dekat Lok Setiap lah, baby. Segok. Aku make up aku puji segok tu aku ni. Di biluru dia tak. Wih, khilak wah. Pandai oh. Kita sikat dulu. Okay, saya sikat dulu. Nur syams, nur sbirat intal amz, aw smilat amul min hamz. Oh, habis inta habibi. Rasha pakai kod apa Bellaz? Saya pakai Okaya Malaysia kod 08. Okay, kemudian saya nak shading hidung sikit-sikit je. Light-light je. Light-light je. Nak pergi office sikit, bagi nampak tulang hidung sikit. Okay, nice. Okay, sudah. Jangan letak banyak-banyak sangat. Oi, segak ngat. Oi, terima kasih. Okay. Shading Riffaa RM25 saja. Shading Riffaa ni melok lah. Tu, barulah nampak tulang hidung, ha? Makeup siang-siang ni barulah nampak hidung tu sama. Elok kalau malam tu dia nampak macam mana kita nak habis, ha? Dia nampak cahaya kan, tu? Hai, Nul. Terima kasih lah, Nul. Tu shading tu. Okey, kemudian saya akan letak sedikit color dekat bahagian saya punya kening. Sebab saya tak maulah buat betul-betul sangat kening ni. Tapi kena ada color. Tu dia. Saya pakai gel sikit. Tarik tanda tu. Nampak ni, tengok Bella buat ni. Ni ada makeup orang kata simple je kan.
Bellaz dia saya ni makeup nak masuk ofis saya. Apa mel teman. Terima kasih lah teman saya ni. Sementara kalau saya duduk popek ni. Boleh lah tengok. Okay, saya bubur gel. Okaya pula dah. Yang ni gel CPG saya bu. Okay, lepas tu ambil dia brush ni. Okay, kita warnakan dia. Tarik sampai depan. Nampak dah gel dia habis dia bagi hujung-hujung tu tarik sampai depan. Dia akan warna sekali lah. Tu. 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 Okay. Oh, kata hidung pula dah. Hai Bella, sigok lah. Ya Allah, terima kasih. Sigok kan? Alhamdulillah. Hampa duk tengok Bella ni pun sigok belaka. Bagus belaka. Tu, nampak tak kena MUA Bellaz tu? Kena MUA Bellaz jadi lugu tu lah. Glitter kat malam bila duk datang ni. Tu, nampak tak kena Bellaz tu? Okay, kemudian Bellaz akan ambil concealer. Bellaz akan conceal Bellaz punya kening. Concealer Riffaa je lah. Saya pakai. Hai Bellaz, you simple pun manis dipandang. Terima kasih. Okay, ambil concealer Riffaa. Kita kena concealer juga. Kita kena ni bahagian kening tu. So. Berenu Nabi. Ubergali. Don't lick me do. Tak ada dia menjadi lebih tu. Hey ya menauni izal. Tu. Ni makeup simple lah. Saya pakai Ofis macam ni je lah. Saya pakai tinted moisturizer je. Tak pakai foundation apa. Akak tak pakai eyelash extension ke? Allah, saya tak minat lah adik. Saya takut. Saya ni seorang yang penakut. Satu lagi saya tengok tak berapa nak saya ikut lah kalau pakai lagu tu. Tak tahu lah mata saya lah. Bagi saya tak berapa nak lawa kalau pakai eyelash extension tu. Bulu mata saya sikut lagi. Gitu. Tak aman, aman. Takut lah. Kami takut sikit buat macam tu. Tak berani, takut. Kami jarum pun takut. Tambah nak pakai lagu tu takut. Tu dia tu. Ha, nampak tau? Okay, concealer. Concealer pun kita concealer manja-manja je. Okay, saya ulang. Concealer manjah-manjah saja. Manjah-manjah gitu. Okay, ambil brush kosong ni. Okay, seperti biasa lah kita blendkan concealer tu. Lawa sama Bella lah. Macam apa? Lawa ke? Biasa-biasa je. Tu. Nak kata lawa sangat tu dah. Tapi manis tu ada je. Okay. Sunblock lah Sunblock. Tinted moisturizer. Kami pakai tu je. Truskin. Senang. Dia punya finishing dia best tau. Finishing dia baldu-baldu. Saya cukup kenal dengan baldu-baldu ni. Ataupun velvet-velvet dia punya finishing dia ni. So dia tak berminyak kan. Dia meresap elok ke dalam kulit tu. Kita punya kening pun manja-manja je kita ni. Tu saya ikut lah. Berseri lah Bella. Ya terima kasih loh. Okay, kemudian bahagian mata saya akan ambil palette Okaya. Palette Okaya Bella akan ambil color yang paling natural lah. Color ni first kali. Harga dia RM79 je. Okaya punya palette ni. Okay, saya ambil color yang ni. Anak aku congkih lah. Habis keluar habis dah. Kita letak satu kelopak mata kita ni. Saya nak pergi ofis. MUA Bellaz nak pergi ofis guni-guni je. Kenal lah cikgu. Sekejap tim-tim saya tengok. Dia tak, wah puan. Allah puan. Puan cikgu hari ni. Kembang je buat puan tau. Tu dia. Okay, saya letak colour code satu saja. Tu. Allah lupa pakai primer. Lawa baju Bella. Terima kasih. Baju ni. Apa dia nama? Atau scarf layer. Layer scarf. Atau, tapi kita boleh tengok. Tu. Kita letak manja-manja lagu tu je. Aduh. Lah sekali dia duduk. Kan segak macam tu. Ambil manis. Terima kasih. Tu. Lupa pakai eye primer. You all? Okay, nice. Kemudian saya akan pakai. Ni lah. Eyeliner MUA Bellaz. Okay, Bellaz ambil sampai depan tu. Saya pakai nipis je dia, saya punya eyeliner lah. Hai Bella, salam daripada Arab Saudi. Udah jauhnya. Syok nak duduk sana weh. Syok weh duduk sana weh. Bella teringin lah nak pergi. Nasib baik COVID je. Kalau tak COVID ni saya lepas ke Dubai dah rasanya. Teringin nak pergi. Okay, ni eyeliner MUA Bellaz. Bellaz pakai. Buatlah nipis-nipis ya.
Haa gitu. Kita buat lembut-lembut je. Aduh, eyeliner. Haa, oh, segok. Okey, ni eyeliner MUA Bellaz. Celak Cayaq. Harga dia RM29. Yang syoknya pasal eyeliner ni, dia ada shaking ball. Ingat tu? Haa, so dia tidak akan mengeringkan liquid dalam ni. Haa. Okey, pakai mascara. Okey, kita akan pakai mascara. Kepik dulu bagi menentik. Bellaz tak pakai foundation tak? Bellaz pakai tinted moisturizer daripada Trulooks saja. Sebab dia dia sunscreen. Okay, kita pakai sunscreen. Okay, Bellaz akan pakai mascara One Minute Miracle. Oh, pakai mascara. Okay, mascara One Minute Miracle. Ni cermin ni cermin MUA Bellaz lah. Harga dia RM25 siapa yang jual pre-order. Okay. Eh, RM25 ke RM29 dah. Saya pun lupa dah. Harga saya dia RM39 lah. Weh, panjangnya. Haa, dah. Tu, beza bila pakai mascara One Minute Miracle. RM30 je mascara dia. Dapat sekali dengan pengepit. Ui, mascara One Minute dia tu. Kan segok lagi tu kan. Bellaz pakai lipstick daripada Riffaa. Okay. Saya ni adalah pengguna Riffaa 2016 juga. Siapa yang follow saya lama tu dia akan tahu brand Riffaa Lip Matte ni. Dia punya shading pun shading Riffaa tadi Bellaz pakai. Okay. Kita pakai dia punya lip matte Riffaa. Ui. Lawa colour. Tu dia, tu dia. Buat untuk aku dulu lah. Hello. Kisi roz tumse mulaqat hogi. Meri jaan us din mere saath hogi. Magar kab na jaane ye barsaat hogi. Mera dil hai pyaasa, mera dil akela. Riffaa punya lip matte. Okay, ni Riffaa lip matte best. Ingat, okay. Dan dia sangat tahan lama di bibir. Aku boleh kalau kita seorang buat macam tu. Nikal kisah minia meri mehbubah. Okay. Last kali saya nak spray dengan setting spray Okaya ni untuk lock saya punya makeup lah. Oh. Kita pakai spek. Oh. Okay, saya nak ambil spek mata saya. Untuk orang kecil. Jadilah saya nak pergi ofis seorang ni je. Oh, gitu. Diri saya. Saya tak pakai dah highlighter pun. Highlighter. Kalau saya nak bubuh, saya bubuh. Tahu dia. Jadilah ni nak pergi ofis lah ni. Habibi batau. Gina selera segi. Habibi batau. Ya,
yang saya bawa Yusof. Saya ni bekerja sambil saya dekong anak saya lah. Sebab dia menyusu badan. Okay. Sebab dia menyusu badan. So saya kalau masuk office pun saya akan bawa lah Yusof. Saya akan bawa semua. Kalau saya nak tinggal pun saya tinggal Alisha saja. Saya bawa lah Yusof, Aidil saya bawa seorang kot semua. Orang nak tinggal pun ada rumah ke ada siapa. Sebab saya bukan ada bibi. Saya semua saya buat sendiri. Hari ni saya ikut lelaki saya lah. Contohlah hari ni kan. Dia kata, ya hari ni yang tak payah masak yang kita makan di luar. Oh seronok mak ni. Lepas tu dia kata, ya malas lagi yang masak. Cerita lah lelaki saya. Saya ni kalau tengah-tengah make up, lelaki saya make ketuk-ketuk. Ya, ya lapar. Saya pergi buat tu. Saya pasien tu. saya pasien macam tu. Contohlah saya tengah-tengah make up ni. Mak nak main ketuk-ketuk kan. Yang bila pak asyik ya. Saya terus bila lari dapur masuk terus. Sebab tu dah sebelum saya live saya akan masuk dulu bagi dia makan kenyang-kenyang dulu. Lepas tu dia takkan kacau kita dah. Sebab saya kata kat dia, saya make up ni saya me time saya. Okay. So saya dah habis dah. Okay, bye. Thank you so much. We jumpa lagi.